nih talon. Ya toh abut ya kita dia lah abut lah cuma. Ya kita nak kuda ni nak pun nak kira banyak je. Kau orang ni kau ni. Ada macam bi ice. Macam bi ada macam. Ice sebodoh. Ice sebodoh. Luai sebodoh. Tapi ada kini coba. Apa balik kerap lor? Jadi pergi lor dah. Jadi pergi kau lor je. Flare ada dua kali. Tapi macam lor. Oh, balik ya. แม่ปลาพลาดน้อยกี่โมให้พี่อาดีโมเล่นเลยขึ้นดีหรอขึ้นเลยก็แบบนี้งานเรื่องที่บางงานเราเจ้าหัวแต่ information center Happy Velo. บัวเนี่ยฮะบัวปัญญานักเกียร์บ่มันมาเกียร์ฮะตัวมันน่าเปลี่ยนน่าเปลี่ยนอะไรตัวเกียร์รอวะน่ะอันย้อนยันเออ Kia, kuah pelah. Kau deh. Wah, ni boleh lelai. Ini boleh pat, heu, haluk ye, halu boy. Đi lễ đi xa quá gì đi bò ra đi bò ra đi bò mà quên lắm à ông bà ở chưa mình nhà đi bà thế à chúng ta lulu lọc liền lắm mua cái lọc to ở đây bà to chứ mà Oh,
Stop lah, tak apa tengok. Boleh pergi nai. Salah bay. Nak buat lupa baru ni lah. Ada tu ke? Ada ni ada. Nampak. Semua ni buat datuan aja. Lepas tu ni mac. Pih. Hmm. Oh, pulang lah. YouTube lah. YouTube lah. Coba YouTube aja. Bisa dah. Baru cakap ketua tersol lah. Betul lah. Hmm. 五条五三。 没有，没红了的，拿回去嘛，倒倒我落去嘛。